Oke, Miss Rocky, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Waalaikumsalam, Cikgu. Oke, jadi hari ini seperti yang Cikgu dah janjikan pada kelas sebelum ini, kita akan bermain satu game untuk mengasah awak punya pengetahuan tentang topik 7 iaitu koordinat. Oke, jadi sebelum kita mula, Cikgu nak explain sikitlah berkenaan peraturan dia. Oke, boleh? Boleh. Oke, so kalau seperti awak lihat, atas meja ini kita ada dua benda. Perasan tak? Okey, kita ada roda nombor dan yang ini adalah papan sata kertas. Okey, jadi sebelum tu, nama permainan ini adalah permainan Galaxy of Coordinates. Since kita punya topik nombor 7 adalah berkenaan dengan koordinat. Oh, ini topik kita tengah tu ke cikgu? Ya, betul. Topik yang itu. Bagus cantik. Okey, jadi. So, peraturan untuk game ini, kita memerlukan 3 hingga 4 orang pemain. Okey, jadi awak semua ada 3 orang, so kita bolehlah main game ini. Okey, first. Kalau awak lihat, kita ada 4 untuk botol ni. So, setiap pemain kena pilih satu karakter. So, nanti awak boleh pilih salah satu karakter. Okay, so, bila awak dah start, awak ready. First pemain, awak akan pusingkan roda nombor ni. Okay, so, bila awak dah dapat nombor, awak kena pusing 2 kali. First nombor tu adalah koordinat X. Dan second pusingan adalah koordinat Y. Okay, so, awak gerakkan penutup botol awak pada koordinat yang awak dapat. Okay. So, sekarang ni seperti yang awak nampak, kita ada beberapa elemen pada kita punya satu kertas. Nampak kan? Nampak. Okay, kita ada bintang, kita ada planet, kita ada roket. Okay, jadi setiap elemen ni membawa maksud yang berbeza. Okay, kalau untuk bintang, once awak punya penutup botol ni awak dekat bintang. Jadi awak terus akan dapat ganjaran ataupun hadiah daripada saya. Okay. So, seterusnya, kalau pula awak dapat planet. Okey, kalau awak dapat planet, awak perlu pilih satu soalan. Okey, if jawapan pada soalan awak tu adalah betul, awak akan dapat ganjaran. Tapi, if soalan awak tu salah, saya akan beri peluang untuk awak discuss dengan rakan-rakan awak. So, awak diberi satu chance je lah untuk discuss. Tapi, if awak dapat jawapan yang salah, saya akan bagi explanation tentang soalan tersebut. Okey, jelas? Jelas. Okey, bagus. Yang kedua adalah berkenaan dengan roket. Okey, jadi kalau awak dapat, kalau penutup botol awak pada roket, awak perlu pilih 2 soalan. Tadi planet awak perlu pilih 1, roket awak perlu pilih 2 soalan. So macam biasalah, kalau awak dapat dua betul, awak akan dapat ganjaran. Tapi kalau salah satu soalan ataupun 2 soalan yang awak dapat tu salah, saya akan bagi peluang lagi untuk awak bincang dengan awak. Lepas tu, kalau salah lagi, saya akan bagi explanation. Okey, jadi semua jelas dengan peraturan game? Jelas. Okey, jadi mari kita mula dengan permainan pertama. Okey, jadi siapa nak jadi pemain pertama? Saya. Okey, Jess. Sekarang awak pusing roda nombor ni. Pantai nombor? -3. -3. Lain satu. -1. -1. Jadi awak punya dekat 3-1. Bintang. Yeay. Okey, jadi Jess awak boleh pilih satu ganjaran. Okey, sama-sama. Seterusnya pemain kedua. Saya cikgu. Okey, awak pusing 2 kali. Jadi, koordinat X awak, awak dapat? -3. Koordinat Y? -4. Jadi, kawan koordinat awak? Sini. Awak dapat planet. Okey, awak pilih satu soalan. Betul kata. Okey, titik terletak pada koordinat 4-7. Betul kan cikgu? 4-7. Betul. Pandai. Pandai lah ni. Okey, jadi sebab awak betul, awak boleh pilih satu ganjaran. Tapi jadi cikgu? Boleh. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Okey, seterusnya pemain ketiga. Saya. Okey. Saya pusing cikgu. Boleh. Awak pusing 2 kali. Dapat 4. 5 cikgu. 4. 5. Cikgu, saya dapat roket. Oh, dapat roket. Okey, Syahil, awak boleh pilih 2 soalan. 2 soalan eh? 1 dulu, awak pilih 1. Awak pacarkan. Okey, tentukan titik tengah bagi pasangan titik C, 50 dan titik D, 10. Cikgu, saya kira dulu kan? Boleh, okey. Bagus, saya guna formula yang saya dah ajar. Cikgu, saya dapat 30. Betul ke cikgu? Betul. Good job. Okey. Yes. So, saya kena pilih lagi satu soalan. Satu lagi? Betul. Satu lagi.
Amir berada di koordinat 2-2. Kemudian dia buat 2 unit mengufuk dan 3 unit mencancap. Apakah koordinat tahu Amir? Macam mana ya? Cikgu, saya tak tahu lah. Boleh tak saya nak bincang? Boleh. Eh, kenapa boleh tahu ini? Jadi saya rasa jawapan ni adalah 0-1. Betul ke cikgu? 0-1? Ya. Oh, okey. Good job. Tapi jawapan awak kurang tepat. Alah. Okey, tak apa. Jadi sekarang boleh cikgu explain? Boleh. Saya nak pinjam ni, saya pinjam satu. Okey, cuba Syahid bacakan balik soalan Syahid. Amir berada di koordinat 2-2. 2-2. Okey, jadi mana 2-2? 2-2. Okey, cikgu kat sini. Ni Amir. Amir kat sini sekarang. Okey. Kemudian dia buat 2 unit mengufuk cikgu. 2 unit mengufuk. Mengufuk tu maksudnya dia bergerak secara menyimpang ke kiri. Ke kiri. Jadi dia bergerak 1-2. Okey, seterusnya. Dan 3 unit mencancang cikgu. 3 unit mencancang maksudnya bergerak ke atas. Oh. 3. So 1-2-3. Jadi sekarang Amir kat mana? Kat mana ya? 4-5. 4-5. Bagus semua. Yeay. Okay, so kita dah settle first round kita. Kita akan teruskan untuk round kedua dan round ketiga.